operasi kita sebenarnya menangani isu judi haram yang saya pun tiap hari dihujani dengan rungutan daripada masyarakat. Dan pada malam ini kita telah secure 10 premis yang mana operasi judi haram ini dijalankan secara berluasa. Jadi saya sebut termasuk dengan pegawai-pegawai saya, women business, kita mesti mencari jalan untuk menghapuskan kegiatan judi-judi haram ni yang nampak tumbuh bagai cendawan, terutama selepas sebelum sebenarnya pilihan raya umum yang lalu. Jadi masa kita konsentrasi kita, penugasan kita banyak terlibat dengan tugas-tugas pilihan raya, banyak pihak mengambil kesempatan. Dan pada malam ini kita dah rate 10 premis dan tindakan berterusan akan diambil. Pada 20 bulan yang lalu saya telah pun memberi arahan kepada semua KP-KP termasuk pengarah JLJ di Bukit Aman untuk membuka bilik gerakan untuk kita mendapatkan maklumat-maklumat berkaitan kegiatan judi haram di seluruh negara. Kalau di negeri, ketua polis negeri atau pesuruhjaya polis negeri. Kalau di daerah, semua pegawai penjaga daerah ataupun OCPD mesti bertanggungjawab bagi memendung atau mengekang kegiatan ini.